nang tumayo na. Ayaw mo pang. Wakan wai tapay. Sutin daw chat lang dalya din si Tawi. Sige, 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 itang pasasang hello. Kaya tawag ko na kanin mo okay. Sa kanino ilaw si Rangda? Ya ya que no le logro. Paro, paro. Sin eso, paro. Oye, oye. Oye, oye. Oye, oye. Acá voy a ir, tío. La libera tú no le go, ¿eh? No, no, no. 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 No, no, Karano siyem de. Oi. Pa chalo lo. Su ba ang hay sa bina pilo. Na hay na chamba. Tu ba na hay ka pu sa chamba. Chamba ro te. Cha ga yan pai go. Suot na lau ya de ga. Bi ka le de mo ne. Khang na mi ta ni. Na di thoi ba. Ta ra ti dong na ba. Oi ja ra di ling na pio mo la ki pa chalai tiang oi. Gari pure, shooting jet pagi. Kau se producer ayan anan ne jam kunci ini. Tuh di sini ada mekanik ni. Mayam cengah video aja, mayam cengah video aja, amtang subscribe jam halaga, amtang video aja kental urune. Cycle lam lagi jangan, apa orang tu jeke? Pasal kau sengan biru. Bateri ki cycle, tu ini bor bor ki. Kai nanti kai pun aku mau tahu yang. Okey tak ada. Alright. Tunggu saja tunggu. Ya ada bing sih. Hmm. Dah ada tu hutang kalau di kali start tu lagi. Aku ni dah makan tu. Dah ada MB loh tak ada. Angang orang ini MB jauh loh tadi. Tinta udah lah kak. Masih aku isi bang dari ini sih. Yang tu, tu tinta ramai sih. Jam mungkar ini. Penuh lagi aja ni. Tangga sih. Tu tinta pada sih dia nampi ni. Pen. Wow, very nice. Ah, nggak sih aku. Oh, ada. Mang yang lu cakap lagi, kan? Cangun. Mayam tu jing bila ni aku tu shooting kan macam pada aku tu hasil kari kan macam mayam tu jing lompat. Jawab ni cakap. Wajar sih. Jadi kan kari jem aku ni hang berdiri, mina hai berdiri, mui hai berdiri kentut gay. Macam tu tau pun eh. Aduh, aku kan jadi bayi mana kat sana lompat jay. Lepas deh. Mulakai ni gagal selain bayai ini. Mulakai kalau selain bayai ini. Pada dua hari mana sih? Kita nak kesini ni, kan?
Sama-sama.